dia bodoh kini mana tulah deh, mama enak deh ente. Daru katana kan tuh mana miriana sidiye, pahatili om basse ekar kini dia no. Itu kode basse ekar kini dia nih kalau udah pariksa nih kok, evan saudara nih istau nade. Itu kode saudara nih istau nade. Main orang tuh pertanyaan ini nih. Api bila deh itu? Eka dikan. Katana kan tuh mana deh nih, bagaimana lima? Coba tuh mana rindu orang nih. Itu kode yang kara katana kan tuh mana? Api dekka, iye. Motorbike kya command karno? Mereka bawa dengkiru, ek license tirol, orang kalau mereka register kan tirol. Api dekka, avant-garde sidiya di, awida ganana awak ekatnya ati lila angkana tiwala gya. Itu kan eh awida ram bike kau lenda pulau yuda hamuda itu mana kan? Hari ini, ek yuda di. Daru katakan kalau ini mana katakan nama? Itu mana mata asta ada nih, mereka lari marah dalam ini. Apa tuh ada nih asta dulu na? Hari, itu kan daru katakan apa tuh mani? Ada mana bica? Anuwe kuli hewa itu tantang orang sari sarno kita turut dia no, turut dia. Iya kan? Mirihan sedihui, macam mukadda unye pariksan sedih orang, pariksan sebut sedih unye. Itu kota, me andua balai deti kerapu pakrama tamai ada, me beradila tinggal. Dan raja baksalan apa kita re anda kelar raja. Kada kapal kerana ada ni, karuna. Karena tu kota ini, raja baksalan apa kita re anda kelar kira. Dan iye, betul bimadaya tiupula. Raja baksalan karena awak betul hitiya. Kanistama raja baksa tamai iye apida prajatantra ada kelar dunne. Nama raja baksa, kanistama Rajabaksa, apa itu perjalanan kau ada kira dino? Deng apa? Kabuda Johnson Brandu mahatya, betulnya janata kami turun ada jodohan kerana, mamat poli jodohan apa kerana Johnson Brandu mahatya. Rajabaksa, Paulo Paulo ini ada kerana, muli kawa kerana tu kerana janata kami turun ada jodohan apa tak kira? Ini pahedi balai ada. Apa? Orang ni awak kian ni. Visina meka. Garu. Kata anak aku tu mana? Visina meka. Garu. Visina. Agak-agak nukar. Karuna kalau ibu ada tekan duka. Jam bela apa? Niaya patre. Nalim bandar mantu ma. Bicara kerana. Kau tu ma. Sampun. Garu kata anak tu mana? Kau tu anu ma. Mahinda Raja Baksa Janadipati Mata Tsunami Sambandho Chodana Vakkava Tsunami Sambandho Chodana Vakkava Haba Ehema Chodana Vakti Yeddit Eda Janata Yutte Peramuna Matapatakai Adunapura Vedinapura Tavada Adunapura Kila Thoragatta Mahinda Raja Baksa Mahathya Mahinda Raja Baksa Mahathya Eh Patangattu Mahinda Raja Baksa Mahathya Antipata Raja Baksa Pahulak Dakwa Gihila Adha Then Desiya Visipaha Epaayi Kema Ministru Tamai genawa, gota beraj baks mahatya. Mere desiya visipahan alien kene genawa. Ehema genal la, tamai yada gota beraj baks mahatya go home kira dalta villa din. Deng aye golam kira desiya visipahan pay kira. Ti ini sah meter barapatul prasya tu nak kata anak tu. Mereka tu wakil kau tu kanak kinnu. Mereka tu wakil kau tu nanti ad meter inno. Mereka sama kita balik mereka tinno. Mereka tu wakil kau tu nanti. Arabat tu tinno mereka tu wakil kau tu nanti. Mereka barap halimen tu ada abu visal visa kinnu apa ti? AI hamar wakil kau tu nanti mereka. Esa garu kata anak tu ni mereka berangan tu nak garu tu. Apin halim mantu mata. Bicara dekat orang ni anda itu demo. Itu mai ini na. Itu mai kata awak na. Itu mai kata awak na tak kerana depan baru kata. Api bicara dekat kerana ni. Itu mana bicara dekat arah makalah tina. Itu mana kata orang ni anda tina nata kerana apa? Mami bicara dekat arah makalah. Mami perhatian. Nalim perhatian apa sahaja kali ini. Apa tu arah makalah? Sabana ayat itu mah niaya patre awasan kali ini. Niaya patre perasaan dia kan nanti ya no. Sabat karena dekat tino kerana.